Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel Miss Bara TV. Makcik Korea nak senaraikan 5 pasangan pelakon Korea yang sedang hangat bercinta 2020. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe YouTube lebih banyak video menarik pada masa akan datang. Nombor 1, Park Shin-hye dan Choi Tae-jun. Hubungan cinta antara Park Shin-hye dan Choi Tae-jun mula diperkatakan apabila mereka dilihat bercuti bersama keluar negara sekitar April 2017. Pihak agensi yang menguruskan Park Shin-hye, Seoul Entertainment menafikan gosip tersebut dan mengatakan mereka hanya kawan baik kerana pernah belajar di universiti yang sama. Sekitar 7 Mac 2018, akhirnya Park Shin-hye dan Choi Tae-jun mengaku yang mereka memang sedang bercinta sejak tahun 2017 lagi. Dalam satu tembual drama Memories of Alhambra, Park Shin-hye membuat kenyataan yang mereka masih dalam hubungan cinta meskipun ada gosip yang mengatakan pasangan ini telah berpisah. Sekadar info, Park Shin-hye dilahirkan pada 18 Februari 1990 manakala Choi Tae-jun pula dilahirkan pada 7 Julai 1991. Nombor 2, Choi So-young dan Jung Kyung-ho. Kalau anda nak tahu, pelakon drama Hospital Playlist dan ahli kumpulan Girls' Generation, Choi So-young telah bercinta hampir 8 tahun. Mereka dikatakan antara pasangan artis Korea yang bercinta paling lama kerana bercinta sejak September 2012 lagi. Mereka mula berkenalan melalui rakan dan ketika itu Jung Kyung-ho mengaku yang dia memang meminati Girls' Generation sebelum berjumpa Choi So-young. Walaupun sudah lama bercinta, mereka dilihat seperti baru bercinta dan sering dilihat malu apabila berkongsikan tentang kisah cinta mereka. Choi So-young yang memulakan kerjaya lakonan sejak tahun 2007 dilahirkan pada 10 Februari 1990. Manakala Jung Kyung-ho memulakan kerjaya lakonan sejak tahun 2004 dilahirkan pada 31 Ogos 1983. Jarak umur mereka adalah 7 tahun. Pelakon dan juga penyanyi Lee Harry dan Ri Jun Yeol mula rapat apabila sama-sama membintangi drama Reply 1988 pada tahun 2015. Mereka dikatakan telah bercinta sekitar tahun 2016, kemudian sekitar Ogos 2017, agensi CJS Entertainment membuat kenyataan dan mengesahkan Lee Harry dan Ri Jun Yeol memang sedang bercinta. Agensi Harry juga mengeluarkan kenyataan yang sama. Mereka dikatakan sangat berhati-hati dan privasi dalam hubungan mereka. Memang jarang nak nampak diorang keluar bersama. Sehinggalah sekitar Jun 2020, mereka dilihat keluar bersama menaiki basikal sekaligus menafikan gosip yang mereka telah berpisah. Lee Harry dilahirkan pada 9 Jun 1994 manakala Ri Jun Yeol dilahirkan pada 20 September 1986. Jarak umur mereka adalah 8 tahun. Nombor 4, Shin Min Ah dan Kim Woo Bin. Sejak Februari 2015, pelakon jelita Shin Min-ah dan pelakon kacak Kim Woo-bin mula rapat apabila sama-sama terlibat dalam penggambaran iklan jenama Giordano. Ada sumber mengatakan yang Shin Min-ah tertarik dengan sikap gentleman Kim Woo-bin dan mula menjalankan hubungan sekitar Mei 2015. Akhirnya, pada 22 Julai 2015, syarikat pengurusan Shin Min-ah dan Kim Woo-bin mengesahkan yang pasangan ini memang sedang bercinta. Sekitar Mei 2017, Kim Woo-bin disahkan menghidap kanser dan berehat dari industri hiburan. Sepanjang tempoh itu, Shin Min-ah banyak memberikan sokongan kepada kekasihnya itu. Awal tahun 2020, Kim Woo-bin mula kembali berlakon dan menjadi artis di bawah pengurusan yang sama dengan Shin Min-ah. Dia sekarang sedang menjayakan filem Alien. Kim Woo-bin dilahirkan pada Julai 1989 manakala Shin Min-ah dilahirkan pada 5 April 1984. Jarak umur mereka adalah 5 tahun. Nombor 5, Lee Kwang-soo dan Lee Soo-bin. Lee Kwang-soo dan Lee Soo-bin dikatakan mula rapat apabila masing-masing bertemu menerusi program Running Man sekitar September 2016. Dalam program tersebut, Lee Soo-bin menunjukkan minat terhadap Lee Kwang-soo. Malah Lee Kwang-soo turut bergurau yang mereka akan berkahwin tidak lama lagi. Selepas program tersebut, mereka menjadi kawan dan akhirnya bercinta. Lee Kwang-soo dilahirkan pada 14 Julai 1985, manakala Lee Soo-bin dilahirkan pada 7 Januari 1994. Jarak umur mereka adalah 9 tahun. Jadi, ini antara pasangan artis Korea pelakon drama yang sedang hangat bercinta sepanjang tahun 2020. Kalau ada nama tertinggal, korang boleh komen di bawah. Kalau suka video ni, jangan lupa subscribe. Bye!